Satu. Kemudiannya wa atal mala ala hubbihi dan mendermakan seseorang akan hartanya sedang ia menyayanginya dia mendermakan harta dia sedangkan dia sayangkan har harta itu kerana memang salah satu daripada sikap manusia yang mudah untuk dipancing oleh syaitan kerana syaitan antara lainnya menakut-nakutkan manusia dengan kemiskinan. Dan bila bagi dekat orang ni nanti habislah kita. ini dan mendermanya seseorang akan hartanya sedang ia menyayangi. Kena kita garis bawahi bahawa ala hubbih. Kemudian Zawil Kurba wal yatama wal masakin Kepada kaum kerabat Satu Kemudian Kepada anak ya Anak yatim Dan orang-orang Miskin Wabenas sabil dan orang-orang yang terlantar dalam perjalanan. Kemudian wasaili nawafir riqab wa wasaili nawafir riqab. Dan kepada orang-orang yang meminta dan untuk memerdekakan hamba-hamba abdi. Baik, kemudiannya wa aqama as-salata wa ata az-zakah dan mengerjakan seseorang akan sembahyang serta mengeluarkan zakat. Wal mufu ahdihim idza ahadu. Dan perbuatan orang-orang yang menyempurnakan janjinya apabila mereka membuat perjanjian. والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس dan ketabahan orang-orang yang sabar dalam masa kesempitan dan dalam masa kesakitan dan juga dalam masa bertempur dalam perjuangan perang sabil ulaika alladhina orang sadaqu orang-orang yang demikian sifatnya mereka itulah orang-orang yang benar iaitu beriman dan mengerjakan kebajikan wa humul muttaqun dan mereka itulah orang-orang yang bertak bertakwa baik haji-haji sekalian yang pertama sekali kita kita tunaikan haknya dahulu dengan kita berusaha untuk memahami mak memahami makna Soalan Soalan Apa mesej Allah dalam ayat ini untuk saya? Ada tak? Pasti ha? Pastilah ada Baik mari kita tengok Apa mesej Allah untuk Untuk saya Baik yang pertama Bukanlah perkara kebajikan itu Hanya kamu menghadapkan Muka ke timur dan ba barat. Ini mesej yang pertama. Ha. Boleh eh? Ini mesej yang perta pertama, pertama. masukkan ini. Baik, yang pertama apa dia? Yang pertama adalah Ya kirim. kita pergi perlahan-lahan. Yang pertama. Yang kedua. Apa mesej yang kedua? Tetapi kebajikan itu ialah beriman seseorang kepada Allah dan hari akhirat dan segala malaikat dan segala kitab dan sekalian nabi. Dua. Ada lagi tak mesej? Ada. Mesej yang ketiga apa dia? Dan mendermanya seseorang akan hartanya sedang ia menyayanginya kepada kaum kerabat, anak-anak yatim dan orang-orang miskin dan orang yang terlantar dalam perjalanan dan kepada orang-orang yang meminta dan untuk memerdekakan hamba, abdi. Baik. Itu yang ketiga. Yang ketiga. Ada lagi tak? Ada. Kita pergi yang keem. Keempat. Yang keempat apa dia? Terima kasih. InsyaAllah. Tabarakallah. Yang keempat. Dan mengerjanya seseorang akan sembahyang serta mengeluarkan zakat. Baik. Kita ambil yang keempat. Ada lagi? Ada, tak habis lagi. Yang kelima. Yang kelima adalah dan perbuatan orang-orang yang menyempurnakan janjinya apabila mereka berbuat perjanjian. Ini yang kali kelima. Ada lagi tak? Ada yang keenam. Yang keenam apa dia? Kelalahan ya. Kita nak ambil maksudnya di situ. Dan ketabahan orang-orang yang sabar dalam masa kesempitan dan dalam masa kesakitan dan juga dalam masa bertempur dalam perjuangan perang sabil. Baik. Yang seterusnya, ketabahan orang-orang yang sabar apabila dalam masa kesempitan, dalam masa kesakitan, dan juga dalam masa bertem, bertempur dalam perjuangan. Ini mesej yang kedua ke enam. Mesej yang ketujuh. Apa mesej ketujuh? Orang-orang yang ke Demikian sifatnya mereka itulah orang-orang yang benar imannya dan mereka itulah orang yang bertakwa. Aywa. Baik. So kita dapat malam ini ada tujuh mesej pada ayat ini. Allahumma salli ala Muhammad. Nah, sekarang kita dah faham apa mesej dalam dalam ayat ini. Mari kita pergi satu persatu. Yang pertama adalah bukanlah perkara kebajikan itu hanya kamu menghadapkan muka ke pihak timur dan barat. Baik, soalan. Mengapakah disebutkan bukanlah perkara kebajikan bagi orang yang menghadapkan muka ke pihak timur dan juga bah barat? Why? Kenapa? Soalan yang pertama. Soalan yang pertama adalah Mengapa menghadap wajah ke timur dan barat? Dikira Bukanlah Sebagai Kebaikan ha, Soalan Mengapa ha, Baik Yang pertama Pertama Menjawab kepada ahlul kitab Menjawab kepada kelompok ahlul kitab yang beria-ia, yang beria-ia mempertahankan Haikal Sulaiman yang mempertahankan Yerusalem sebagai kib kiblat, beria-ia pertahankan baitul Maqdis itu sebagai kib kiblat. Jadi ini satu. Kamu yang duduk bergira-gira sangat yang duduk apa yang duduk bergaduh sangat tu kan nak menghadap juga ke arah kiblat kamu pertahankan uh, Haikal Sulaiman itu pertahankan Baitul Maqdis Jerusalem itu why ha, Dan bukanlah itu yang dikira sebagai keba kebaikan satu yang keduanya juga menjadi peringatan kepada orang Islam. Ya, memang apabila kiblat itu diarahkan semula ke ke Kaabah itu yang dinanti-nantikan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Qad nara taqalluba wajhika fis sama' falanwalliyannaka qiblatan tardaha fawalli wajhaka syatra masjidil haram wa haitsu ma fawallu wujuhakum syatrah Namun begitu, ia menjadi peringatan kepada kita bahawa bukan hanya itu yang dikira sebagai keba kebaikan sehingga kita beria-ia menjatuhkan oranglah, menjatuhkan orang lain. Jadi peringatan kepada kita sebagai orang Islam bahawa bukanlah kebaikan itu hanya semata-mata kita beria-ia juga. Untuk mempertahankan, bukan kita cakap jangan pertahankan arah kiblat itu. Tapi nak bagi tahu kepada orang Islam bukan hanya itu. Allahumma salli ala Muhammad. Bahkan mengapakah ia tidak dikira sebagai kebaikan di situ kerana ia menjadi peringatan kepada semua semua agama. Baik kamu Islam, baik kamu bukan Islam, semua agama juga nak beritahu kepada kita bahawa yang beria-ia mempertahankan dimensi Masing-masing itu ada Barat, ada Timur dan sebagainya. Bukan hanya itu yang dikira sebagai keba kebaikan. Kerana apa? Kerana kalau kamu nak buat benda itu sampai kamu membelakangkan Allah dan juga Rasulullah, kamu buat perkara itu sampai kamu berperang, kamu buat perkara itu sampai kamu bergaduh, buat perkara itu sampai kamu lupa sebenarnya sebenar ada lagi kebaikan yang lebih besar maka itu bukanlah dikira sebagai sebuah keba kebaikan. Jadi itu yang pertama. Mengapakah kebajikan bukanlah perkara kebajikan itu hanya kamu menghadapkan muka ke pihak timur dan juga bah barat. Allahumma salli ala Muhammad. Yang kedua, tetapi kebajikan itu ialah berimannya seseorang kepada Allah dan hari akhirat dan segala malaikat dan segala kitab dan sekalian nabi dan mendermanya seseorang akan hartanya sedang ia menyayanginya yang ketiga iaitu kepada kaum kerabat dan anak-anak yatim dan orang-orang miskin dan orang yang terlantar dalam perjalanan dan kepada orang-orang yang meminta dan untuk memerdekakan hamba-hamba abdi baik soalan mengapakah didahulukan hal yang terkait dengan urusan ghaib urusan gha, ra, ghaib sebelum bercakap tentang urusan yang yang jelas kenapa kenapa didahului kebaikan itu adalah terkait dengan hal ghaib. Why? Ha. Kenapa? Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Kenapa kenapa? Ha, mari kita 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 fikirkan sama-sama kenapa eh? Why Ha? ha. Perasan kan pattern dia tu? kita bila kita buat malam ni, kita saja letakkan susunannya begitu supaya kita mula nampak pattern. Hmm. Mengapa eh? Hmm. Kenapa disusun dengan cara yang begini? Saja-saja Tidak. Didahului kebaikan adalah yang terkait dengan hal gaib. Itu kerana nak memberitahu kepada kita salah satunya adalah bahawa tidak sedikit dari amal manusia ditolak kerana ia hanya dilakukan tanpa iman Hmm. Ini yang kita khuatirkan. Kita khuatir kita buat kita banyak bertanya bagaimana. Sebab tu antara guru pakar sejarah kami menyebutkan tentang agama Islam ini adalah banyak bertanya kepada diri kita tentang apa? Hmm. Bukan tentang bagaimana, bagaimana solat. Bagus. Bagaimana nak infak? Bagus. Bagaimana nak berzakat? Bagus. Tetapi di sebalik itu adalah kita kena tanya. Apa? Apa ertinya saya solat? Apa ertinya saya in? infak? Apa ertinya saya berzah? berzakat? Apa? Apa ertinya? Kalau dulu saya masih ingat daripada saya tingkatkan satu kami mengaji dalam usrah dulu kitab yang famous kalau siapa-siapa yang duduk dengan usrah kitab ni antara kitab yang famous lah mula-mula sekali kita baca dan iaitu kitab yang dikarang oleh uh, Syekh Fathiyakan uh, apa ertinya saya menganut is Islam nah, itu kitab yang memang kena kena hadam betul apa ertinya saya menganut Islam ha sebab itulah didahului dengan hal-hal yang terkait dengan raib ini supaya bila bercakap tentang seseorang itu mendermakan hartanya seseorang yang beriman sungguh-sungguh kepada Allah Subhanahu wa taala dia tidak akan rasa ralat dia tidak akan rasa rugi apabila dia mengeluarkan hartanya ke jalan Allah Subhanahu wa taala dia tidak akan rasa rugi apabila ada harta tetapi hartanya itu dia tahu bahawa pada hari akhirat di sanalah dia akan mendapat ganjaran di sisi Allah Subhanahu wa taala bukan di didu, dunia. Dia tahu dengan dia mendermakan hartanya itu ada malaikat yang mencatat amal keba kebaikannya itu. Dengan dia mendermakan hartanya itu dia tahu bahawa itu adalah apa yang dituntut oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam kitabnya iaitu al-Quran. Al-Quran Dan ketika mana dia mendermakan Harta-hartanya Dia tahu bahawa itulah Amalan yang dilakukan oleh para, para Nabi Maka semua yang dilakukannya itu Dapat pahala tak? Dapat insya Allah Insya Allah Tapi kalau seseorang mendermakan hartanya Kerana nak kaya Allah Alam Saya tak tahu Nak sebut tapi kalau buat sesuatu bukan kerana Allah, maka Allah berikan apa yang dia nak, habuan dunianya, tapi untuk akhiratnya dia dia terlepas. Ha, ya. Ini satu contoh. Satu contoh. Ya, Karim. So, itu yang kedua. Mengapakah pentingnya untuk kita memantapkan iman kita? Jadi, hal memantapkan iman ni penting ya, Haji hajah sekalian. Kena berikan perhatian sungguh-sungguh dalam hal memantapkan iman iman Keyakinan kita yang sungguh-sungguh kepada Allah Subhanahu wa taala. Baik, so itu yang kedua. Yang ketiga dan mendermakan seseorang akan hartanya sedang ia menyayanginya. Allahumma salli ala Muhammad. Wa atal ala Soalan Mengapakah disebutkan mendermakan harta yang yang ia sayang. Kenapa kita sebutkan harta yang harta yang disayangi? Ha. Jeng jeng jeng. Siapa tahu mengapakah disebutkan tentang harta yang disayangi? Harta banyak kan? Ha. Tapi kenapa disebutkan macam tu? Ya, carry Jom kita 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 fikir-fikirkan. Ha, mari kita fikir-fikirkan dan kita tuliskan sedikit di ruangan chat itu. Bagi tak ada dia bukan tentang salah betul ya, bukan salah-salah betul. Ha. Haji-haji sekarang boleh saja nak berikan uh, pendapat. Kita tak adalah cakap tentang ini rujuk tafsir mana dan sebagainya tak tak. Kita buka ruang untuk untuk memberikan pendapat. Ya cari bulan sekali alam. Hajah Halina kata jangan letak di hati. Uh, satu. Uh, alhamdulillah, terima kasih. Bagaimanakah dengan yang lain? Ya, Ceri. Kalau dah sayang, susah nak bagi pada orang lain. Ha. Menyebutkan harta yang disayangi. Kerana memang kalau dah sayang itu nak lepas pada orang lain. ya Allah, Tuhan ku tak mudah. Kan? Kita kalau boleh nak bagi kat orang itu, bagi jugalah. Tapi bagi yang yang biasa-biasa. Ha. Ya Karim. Baik, Allahumma salli ala Muhammad. Ha. apa lagi? Allahumma salli ala Muhammad. Jadi sayang because dia rasa susah cari harta once sudah dapat kena derma pula pada orang yang dia kepada kena derma pula pada orang lah orang lain. Allahumma salli ala Muhammad. Baik baik alhamdulillah. Itu. Dan yang kita sayang susah nak diberi. Ha. Kalau nak beri, beri terbaik kepada orang lain. Kalau nak bagi, bagi yang terbaik. Oh, yang terbaik. Susah juga kan nak bagi yang terbaik kan. Tapi tak apalah. Ha. Harta yang disayangi itu semesti yang terbaik dan amat susah untuk diinfakkan dahulukan segala harta untuk Al Allah. Allahumma salli ala Muhammad. Jadi Ana kata untuk ajar supaya kita jangan terlalu cintakan dunia. Haji Zul kata bila banyak harta mula kedekuit ha kan. Ya. Azmah kata susah nak kumpul harta jadi rasa sayang untuk berikan kepada orang lain. Kalau nak bagi juga kita akan lihat pula siapa yang layak mendapat harta gitu. Ah ha, okey baik. Haji sekian bagi lagi beri yang disayang dapat pahala berganda. Tu itu buat lain ya. Ah uh, tak apalah. Ah uh, tu buat pahala tu. Uh, Hajah Taharah dunia hanya pinjaman, akhirat tempat abadi. Harta bukan milik kita tapi dipinjamkan sementara sementara. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. baik Ini antara yang uh, disebutkan oleh Al-Imam As-Sa'idi Al terkait dengan wa'at al-mal 'ala Baik. Yaitu barang siapa yang mengeluarkan harta dengan harta mereka dengan rasa cinta. Maka sesungguhnya itu akan mendekatkannya kepada Allah Subhanahu wa taala. Ini adalah bukti keimanannya kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang pertama adalah mengapa mengeluarkan harta yang dicintai? Karena itu adalah bukti Bukti keimanan kepada Allah Subhanahu wa taala. Bukti betul-betul sayang ni adalah apabila kita boleh buat sesuatu yang susah. kalau benda yang senang nak buat. Tak adalah kita tak, dengar, tak ada kata bukti tapi apa bukti awak sayangkan saya? Apa bukti dia? Ya Karim. Jadi Haji Hajar, kita nak buktikan pada siapa yang kita keluarkan hati yang kita sayang ni. Kita nak bukti pada siapa? Nak bukti pada orang lain. Yang saya ni baik. Nak buktikan pada pada kawan-kawan kita yang kita ni hebat? Takde, ada, takde, ada, tadi. Ada. Yang kita nak buktikan pada Allah. Ya Allah. Aku ber kau saksikanlah ya Allah bahawa aku sudah berusaha mengeluarkan yang terbaik yang aku cinta, ya Allah. Keranamu ya Allah. Ya Karim. Allahumma salli ala Muhammad. Eh, jadi kita bukan nak tunjuk bukti pada orang lain. Memang benar bakhil itu wujud dalam naluri setiap manusia. Mereka mengharapkan kekayaan, takut akan kemiskinan. Ini naluri manu, naluri manusia. Suatu yang disabar itu adalah nalu, naluri kita ni. Disabar naluri kita. Allahumma salli ala Muhammad. Boleh ke nak, bah? nak bagi ni? <laughs> nak cabut nak cabut nak cabut kita kalau ada kotoran dekat badan dekat baju kita ni kan yang melekat tu kotoran yang melekat tu dia bukan sekadar basuh tu dia sampai keluarkan tarik wa may yuqashuh nafsihi ha ya karim so itu yang kedua kerana memang naluri manusia itu adalah suka kepada kekayaan dan juga benci kepada ke Kemiskinan Maka Sekali lagi Mencabar kepada nalu Naluri Cabar kepada naluri Bukti keiman Keimanan Hal ini sama seperti sadakah Iaitu memberi sadakah dalam bilangan yang sedikit lebih baik daripada di dalam hatinya terdapat keraguan bahawa mereka akan kehilangan hartanya dan jatuh miskin. Begitulah keadaan manusia dalam mengeluarkan harta mereka dan keadaan mereka yang cintakan har harta mereka. Ha. Sadakah. Dengan merasakan bahawa bagi sikit lagi, lagi bagus. Masalah apa kalau bagi banyak-banyak nanti ha habis. Ha. Ya yeah, Kari. Memang secara sunnatullahnya kita bercakap tentang adanya kiraan. Dan kita cakap tentang sunnatullahnya kita bagi jangan sampai memba membazi dan jangan sampai kedekut. Tapi contohnya kalau memang perlu kepada gerakan Islam contoh yang memerlukan kepada dana yang cukup besar. Sedangkan kita ada har ada harta untuk kita untuk kita infakkan. Pada ketika itu kita berfikir 10 kali. Nak bagi banyak ke nak bagi sikit? Nak bagi sikit. Nak bagi yang sayang ke nak bagi yang lebih-lebih? Ha. Allahumma salli ala Muhammad. Maka itu bergantung kepada nilai iman seseorang. Jangan tengok orang lain. Bergantung kepada nilai iman seseorang. Kerana kalau orang yang memang sungguh-sungguh yakin kepada Allah Subhanahu wa taala Memang hidupnya adalah kerana Allah, kerana Allah. Dan dia tahu bahawa Allah lah yang memberikan dan Allah lah yang mampu menarik. Dan dia tahu bahawa apa yang ada di tangannya di dunia ini akan habis. Tetapi yang kekal itu adalah apa yang di, diberikan di jalan Allah, di jalan Allah Subhanahu Wa Taala. pada masa itu dia mula fikir, dia mula fikir. Bergantung kepada nilai iman masing-masing. Kalau kita nak buat benda ni dia akan jadi per, perbahasan yang, pan, yang panjang. Ha, kan? Tapi jawapannya senang je. Kembali melihat kepada ni yang kita dah duk bincang ni. Ha. Kembali melihat kepada yang kedua ni. Sejauh mana keimanan kita kepada Allah, hari akhirat, malaikat, kitab dan juga sekalian, sekalian Nabi. Sejauh mana semakin jelas kita terhadap akhirat, maka dunia ini akan semakin kecil untuk untuk kita. Tapi kalau semakin kabur kita tentang akhir akhirat, maka dunia ini akan jadi semakin besar kepada kita. Ha, jadi haji-haji sekalian, wallahu taala alam. Ha. Itu kita kena fikir sungguh-sungguh. Ha, ya Karim. So itu adalah persoalan yang ketiga. Saya tak tuliskan. Tapi tak apa, itu kita masuk. Kemudian di sini dan mendermanya seseorang akan hartanya sedang ia menyayanginya kepada kaum kerabat anak-anak yatim orang miskin orang yang terlantar dalam perjalanan dan kepada orang-orang yang meminta dan untuk memerdekakan hamba-hamba abdi soalan soalan Apa hikmah disusun ayat tersebut? Dengan mendahulukan kaum kerabat sampailah yang seterusnya. Tak maaf ya, dia yang kata itu tulisan doktor. Saya tak pernah jadi dok doktor. Ha. <laughs> Baik, apa hikmah dia? Susunan begini. Kaum kerabat, anak yatim, orang miskin. Ha. Ya, ya Karim. Dalam terdabur ayat-ayat iman misalnya. Antara ayat-ayat iman itu adalah tentang wala tattabi'u khutuwatis syaitan. Wala tattabi'u khutuwatis syaitan. Jangan kamu ikut jejak langkah syai syaitan. Kerana antara jejak langkah syaitan itu adalah dia akan meletakkan kepada kita ni untuk mengutamakan perkara yang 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 kurang utama berbanding perkara yang lebih utam utama. Ha, itu juga antara tipu daya syaitan, tipu daya syaitan. Dan wala tattabi'u khutuwati syaitan, jangan kamu ikut jejak langkah syaitan. -syai Allahumma salli ala Muhammad. Ada perkara yang baik dan juga ada perkara satu lagi yang baik. Tapi kena harus ditimbang tara, mana satu perkara yang lebih baik? Lebih baik. Contohnya kita ada har, ada harta. Kita sibuk bagi makan pada oranglah, orang lain tetapi anak di rumah kita kelapar kelaparan kita sibuk pergi tolong orang lain tetapi adik-beradik kita yang berada di kampung susah ya amat nah, itu misalnya misalnya kita tidak kata tentang salah atau benar tapi tolong berikan perhatian bahawa ada dia punya stages dia dia ada level by level iaitu memberikan perhatian yang pertama adalah kepada siapa kaum kerabat kita. Ha. Yang kedua barulah kita merhatikan orang-orang yang le, lemah. Daripada kalangan anak yatim, daripada kalangan orang mis, orang miskin, daripada kalangan orang yang dalam perjalan, perjalanan, musa musafir. Dan kepada orang yang meminta-minta pun. Kepada orang yang meminta pun kena kena berikan perhatian. Wasailin. Kadang-kadang kita bila ada orang datang minta dengan kita. Kita marah dia tu. Kita anggap dia, dahi, dia hina. Ya Karim. Itu satu part lah. Satu part yang lain. Bercakap tentang tangan yang memberi itu lebih mu, lebih mulia. Tapi harus barang diingat. Sebenarnya bila kita memberi itu sebenarnya kita meletakkan kita sebagai ahli akhir ahli akhirat itu satu satu perkara yang yang sangat menarik kerana orang yang sanggup memberi adalah kerana dia sudah ada keyakinan sungguh-sungguh tentang hari akhir hari akhirat betul ada orang yang datang meminta maka jangan diherdi kalau dalam surah Allahumma salli ala Muhammad saya tak ingat surah yang lain. Jadi poin dia adalah eh, kepada orang yang meminta sekalipun wasailin uh, wasailil mahrum uh, ya karim Allahumma salli ala Muhammad uh, ada ada satu surah yang bercakap tentang beri ini orang yang bertakwa eh, dia memberi bukan sekadar kepada orang yang tidak meminta bahkan kepada orang yang memin, meminta dan yang keenam untuk memerdekakan hamba-hamba hamba abdi. Ha. So kena ikut priority. Priori prior, priority. <laughs> ya Allah kan. Tak sebut pun. Ha. Kena ikut tangga-tangga keutama keutamaan. Bukanlah salah membantu anak yatim. Tetapi kalau ada adik-beradik kita yang susah contohnya ada anak kita yang kat rumah tak makan lagi contohnya maka kita berusaha untuk meluruskan itu dahulu. Walaupun nanti ada kisah-kisah yang hebat tentang macam mana apa ni Allahumma salli ala Muhammad seorang sahabat yang boleh keluar daripada kebunnya bawa anak isterinya dan tempat tinggal itu boleh keluar dan tak tinggal dekat situ dah kerana mendapat jaminan rumah di syurga rumah di syurga dan Allahumma salli ala Muhammad. itu bab itu bab iman seseorang sekali lagi itu kembali kepada bab i bab iman yang kita dah bincangkan tadi ada soalan daripada Haji Azmah ustaz kalau orang yang datang meminta-minta tapi kita terfikir ini mungkin scammer atau penipuan atau adakah itu termasuk sangka buruk kalau kita rasa-rasa sangkalah kalau nak hilangkan sangkaan satu adalah kerana nak hilangkan sakaan ini kena didasarkan kepada ilm, ilmu lah. Kan? Satu nak hilangkan sakaan adalah tanya terus dengan dengan orang tu. Ha. Kan? Awak ni scam ke apa? Awak ni menipu ke apa? Betul ke? Ha. Kan? Itu satu kalau dia tak mengaku itu bab dia lah dia dengan Al, Dengan Allah. Satu part lah. Yang kedua kita nak menghilangkan sangkaan itu, kita buat research sikit. Tapi tak adalah time orang datang kita nak buat research kan. Tapi tengok tengok research juga kan. Contohnya saya masa kali pertama saya uh, ini bukan nak ungkit tau. Saya nak saya nak bagi tahu tentang kalau kita ada sangka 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 sesuatu kan. Dan sekarang ada satu modus operandi. Kan. Dia pergi ke RNR dan kemudian dia mengaku yang dia sedang belajar dan kemudian dia jual sekarang ni jual macam-macam lah stiker ke apa ke kan jual tapi bila dia nak jual itu dia, dia bagi tahu encik encik beli yang ini encik bantu saya dapat mark dapat markah ha, kan kita tengok muka kesianlah kan kita membagilah tapi rupa-rupanya bila tengok ke RNR yang lain And di seluruh negara Maksud saya kan banyak musafir Oh Bukan di sana je Ada ramai lagi ha, Maka kita faham ni satu modus operandi baru pula ha, So modus operandi yang baru ni Kalau Kita dah mula tahu Maka kita tak payahlah nak Kalau sayalah Saya Saya tahu modus operandi begini menyebabkan Dia bukannya Apa ni Membantu orang tu Dia mengayakan orang yang sebalik itu ha, Jadi saya tak adalah nak nak bagi lagi. Itu bab kita nak bagi tak nak bagi tu bab kita tahu dengan L L. Ha. Haji Hamidah. Saya selalu didatangi peminta sedekah tapi orang tu bangsa India. Mungkin dia nak beli minuman yang boleh memabukkan. Sekali lagi. Mungkin itu adalah rasa kita, sangkaan kita, maka hilangkan sangkaan itu. Sebab itu kalau kita nak bagi pada orang tu, kita sebut betul-betul. Dan kita bagi tu minta doa dengan Allah, dengan Allah. Kan ya Allah, aku beri ni kerana mu ya Allah. Dan bagi tahu dekat orang yang tu, saya bagi ni kerana Allah. Dan kerana Tuhan Allah. Dan saya bagi ni tolong jangan buat benda yang bukan-bukan. Tolong beli makanan yang halal lah, yang, yang halal, yang baik, yang tidak mabukkan. Nak awak beli apa arak ke apa ke, jangan. Kalau saya tahu awak beli lagi dengan duit saya yang saya bagi ni. Saya tak nak bagilah. Ha, contohnya. Sekali lagi. Hilangkan keraguan itu. Haji Hamidah pun sama eh. Hilangkan keraguan itu. Memang kadang-kadang kita nak bagi ni macam-macam. Tak yakin tanya. Dan kalau mampu buat kajian kan. Kaji. Allahumma salli ala. Tapi point dia adalah walaupun ini adalah susunan-susunan yang ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa taala namun kembali kepada yang di atas ini poin yang nombor dua ini bahawa seseorang yang mendermakan hartanya itu adalah bergantung sejauh mana keimanannya kepada Allah Subhanahu wa taala kesanggupan ada orang sanggup keluar seringgit ada orang sanggup keluar lima ringgit ada orang sanggup keluar beratus-ratus ribu kita ingat yang ratu-ratu ribu tu banyak tapi rupa-rupanya dia punya pendapatan 3-4 juta sebulan. Setakat 100 ribu itu pejamah, pejam mata. Berbanding dengan orang yang gaji 1000 sebulan. Nak bagi 2-300 pada orang lain itu mungkin membebankan kerana 1000 itu untuk meluruskan tulangnya sahaja. Maksudnya untuk dia survive sahaja. Contoh macam tu. Sekali lagi kembali kepada sejauh mana keimanan seseorang kepada Allah Allah Subhanahu wa taala. Kita sebutkan tentang sunatullah tapi at the end adalah sejauh mana seseorang itu beriman kepada Al, Allah. Ada orang yang diiman sungguh-sungguh kepada Allah diberi segala apa yang dia ada. Pada dia tak ada apa-apa pun dah. Dia dapat dia bagi, dapat dia bagi, dapat dia bagi. Kau tengok pada dia tak ada apa dah. Begitu. Ada orang yang dia nak bagi tu dia buat calculation dulu. dia kira dulu kalau bagi ni kan macam mana kalau bagi ni macam mana saya selalu uh, jelaskan kalau uh, apa Allahumma salli ala Muhammad kalau kita nak apa nak nak bagi tu kan okay, kita ada duit yang kita dah kita dapat Satu adalah simpan. Ha. Tapi saya selalu sebut yang simpan ini kalau boleh ada dua jenis simpanan. Ha. Satu adalah simpanan untuk masa depan. Maksudnya du, dunia. Satu lagi adalah simpanan akhirat. Ha, ini kena ada. Ha. <laughs> yang simpan satu je. Simpan dua-dua. Ha. Kalau di sini kita boleh simpan satu ribu. Di sini mulakanlah lah Kalau boleh satu ribu Itu bergantung kepada nilai iman seseorang lah Nak simpan banyak mana kat sini Kemudian Di sini Masuk kepada Ruang untuk generate Sebab tu bila simpan Make sure sampai ada lebih Lebihan Lebih Lebih masuk dekat ruang untuk Generate lagi Ikutlah saham ke apa ke Allah Ta'ala lah. Dan kemudian, bila kita generate itu, kita boleh sim, simpan lagi. Dan kita generate itu, kita akan ada lebih lagi. Ini contoh, contoh nak mudah faham. So, dengan dapat lebih lagi, maka dekat sini, Ha, terpulanglah sama ada kita nak generate lagi dengan lebihan itu tapi make sure dekat sini adalah semakin Allah bagi nikmat semakin kita jadi orang yang bersyukur orang yang bersyukur orang yang bersyukur itu adalah orang yang tadi banyak orang-orang yang memerlukan dekat atas muka bumi ini ban bantu ya ha, caring tak apalah itu simple semua orang tahu pun saja saya saya buat itu ha, untuk untuk kita lihat pada poin yang ke yang ketiga ni. Baik, kita lihat poin yang keempat. Kemudiannya barulah bercakap tentang mengerjakan seorang akan sembah sembahyang serta mengeluarkan za, zakat. Ya kali. Soalan. Soalan. Kenapakah didahulukan sembahyang kemudian baru za, zakat? Soalan yang keempat. Mengapa didahului sembahyang dan diikuti oleh zakat? Kenapa tak zakat dulu baru sembah? Sembahyang. Hmm. Why? Mengapa? Ini juga pernah kita bincangkan. Kita akan baca dalam al-Quran banyak sangat ayat ayat al-Quran yang menggabungkan antara sembahyang kemudian zah, zakat. Tapi kenapa sembahyang dulu kemudian baru zah, zakat? Itu menjadi persoal persoalan. Ha. Baik. Antara yang dibincangkan oleh para ulama antara yang yang membahaskan ini adalah guru kami Ustaz Bakhtiar Nasir ketika mana beliau membahaskan tentang sembahyang dan juga zakat itu didahulukan didahulukan dah tentang sembahyang itu dan terima kasih kepada Kak Rin, uh, Puan Zakiah dan juga Hajah Meriam atas uh, okay, baik. Alhamdulillah. So itu antaranya. Dan satu lagi adalah apa yang uh, saya nak sebutkan juga pada malam ini bahawa indikator kayu ukur kayu ukur tentang benarnya solat seseorang kerana solat ni sepatutnya membina iman dia yang man, yang mantap kayu ukur yang Menyebabkan benarnya solat seseorang itu adalah kemampuan untuk memberi. Dia bukan sekadar seiring saja Zakiah Dia menjadi satu indikator, menjadi satu kayu, kayu ukur. Sebab itu kalau bercakap tentang Semakin benar salat seseorang itu Maka dia tak ada masalah untuk zakat and, Tapi kalau salat Tapi susah nak keluarkan zakat Dia susah nak keluarkan harta dia Apatah lagi harta yang wajib Zakat ni wajib and, Kalau infak tu Lagilah and, Wakaf tu lagilah Tapi zakat Zakat pun dia susah nak keluarkan Maka ini Ada satu perkara yang Something wrong somewhere Dan sebab itu semakin orang sembahyang semakin dia tak ada masalah nak keluarkan hartu itu. Har Suatu antara yang selalu kita pesan kepada jawatan uh, kuasa surau masjid supaya apa? Supaya masjid bukan hanya tempat untuk sembahyang. Tapi masjid adalah tempat untuk memikirkan macam mana untuk membantu orang-orang yang, memerlu, yang memerlukan, orang-orang yang memerlukan. Sepatutnya kalau ada orang yang memerlukan bantuan pinjaman Contohnya and Dikejar dengan chatty Contohlah Tak payah dia nak pergi jumpa dengan orang-orang tak apa-apa Apatah lagi daripada agama lain Untuk minta bantuan Sepatutnya institusi masjid surau itu sendiri adalah institusi yang Small matter lah and Kalau setakat nak bantu orang Yang susah Yang betul-betul memerlukan itu Small matter di masjid surau. Sepatutnya begitulah. And, sebab itu kerana di masjid surau itu adalah orang yang sembahyang. Bahkan sembahyangnya berjemaah. Berjemaah. Kita pesan juga. Ahli jemaah kita ada tabung kat situ. paling tidak kita bantu untuk bayar bil elektrik surau masjid. And masukkanlah RM10, RM15, RM20, RM30. Kalau seorang masukkan RM30 kalau jemaah ada 20 orang pun dah ada ratus ringgit kalau kat surau. RM600 tu insya-Allah lepaslah nak bayar apa yang apa, apa yang patut. Ini mentaliti, indikator orang yang sembah sembahyang. Ha. Sembahyang nak tengok diri kita ni sembahyang kita benar. Tengok kemampuan kita untuk bah, bagi. Kalau semakin kita solat, semakin kita kedekut, then ada something wrong pada solat kita. Tapi semakin kita salat, semakin mudah untuk kita bagi dan bagi dan bagi. Dan Alhamdulillah. Uh, Allahumma salli ala Muhammad. So, itu. Bahkan, hari ini ingat ya, bukan keluarkan zakat semata-mata ya. Dia, istilahnya adalah Atuz-Zakah. Atuz-Zakah itu adalah hantarkan zakat itu. Uh, sebab itu, dalam bab zakat ini, kalau kita mampu, kita hantar sendiri kita cari orang yang zu, cari orang yang susah. Kalau kita tak mampu cari orang yang susah sebab tu ada tugas yang disebutkan sebagai amil. Amil ini tugasnya nak menghantarkan wang yang dibayar oleh orang lain itu kepada orang yang memerlukan. Allahumma salli ala Muhammad. Ya. Baik. So itu adalah yang ke yang keempat. Ha, tengok persoalan ni ya, yang keempat. Yang kelima dan perbuatan orang-orang yang menyempurnakan janjinya apabila mereka membuat perjanji perjanjian ini adalah sebuah kebaikan sempurnakan jan sempurnakan janji yang keenam ketabahan orang-orang yang sabar dalam masa kesempitan dan dalam masa kesakitan dan juga dalam masa bertempur dalam perjuangan perang sabil ini bercakap tentang sah, sabar Ah, yeah, ya, okay. Ada beberapa ciri yang disebutkan tentang tentang laisal birra. Bukanlah hanya semata-mata kebaikan itu menghadapkan wajah ke timur dan juga barat tetapi kebaikan itu adalah ini, beriman kepada Allah hari akhirat, malaikat, kitab dan sekalian nabi dan mereka yang mendermakan harta mereka kepada golongan-golongan yang sebutkan itu. Kemudian mereka yang mengerjakan sembahyang menyempurnakan solat dan juga menghantar zakat dan kemudian orang yang menyempurnakan janjinya dan juga orang-orang yang sabar orang-orang yang sabar. Allahumma salli ala Muhammad dan di hujung orang-orang yang demikian sifatnya mereka itulah orang-orang yang ber benar beriman dan mengerjakan kebajikan dan mereka itulah juga orang-orang yang bertak bertakwa. Alhamdulillah summa alhamdulillah. Haji-hajjah sekalian yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala jika inilah yang disebutkan tentang Al-Birra. Al, -birra, al -birra. soalan. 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 Al-Birra. Al-Birra bila kita bercakap. Hmm. Okay. Al-Birra bila kita bercakap tentang. Bila kita bercakap tentang Al-Birra. Baik. Al-Birra. Soalan. Soalan tambahan sebelum kita melabuhkan tirai pada malam ini. Apakah satu amalan yang Haji Hajah nak terus buat terus pada malam ini? Apa satu amalan yang Haji Hajah nak terus buat pada malam ini? Satu. Satu amalan. Kebaikan-kebaikan yang ada ni satu saja pilih yang nak terus buat nak terus buat pada malam ni ya Karim mari kita tuliskan di ruangan chat sebelum kita mengundurkan diri Alhamdulillah Hajah Nur menyebut sabar Alhamdulillah bagaimana yang lain Mudah-mudahan ini juga sebagai satu doa kepada kita bahawa Ya Allah bantu saya, Ya Allah Saya azam bila saya faham tentang kebaikan begini Saya nak mulakan melakukan kebaikan-kebaikan ini ha, Ya Kari Baik, Haji Hazina kata untuk cuba sadaqah setiap hari Baik, mulakan, mulakan, mulakan Sadaqah ini tidak semestinya banyak Haji Zulkifli Haji Zul kata sedekah setiap pagi tabung masjid sebelum subuh sebelum subuh ya Allah sedekah ha. hajah maryam kata solat tahajud ha dekat sini mengerjakan sembah sembahyang ha. hajah rokiah kata bersangka baik bersangka baik ha. Kamu ni yang bersangka baik tadi. Kak Arim, banyakkan bersadaqah dan infak konsisten. Baik, Alhamdulillah. Sumber, Alhamdulillah. Terima kasih kepada uh, semua yang Haji Hajah yang berkongsi di ruangan chat itu. Dan saya fikir yang lain juga mungkin uh, ada yang sedang type dan sebagainya. Jadi uh, malam ini kita uh, membicarakan satu ayat sahaja. Laisal birra'antu wallu wujuhakum qibalal mashriqi wal maghrib. ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبي وآت المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب وأقام الصلاة وآت الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس ulaiikal ladzina sadaqu wa ulaiika humul muttaqun. Mudah-mudahan Benda kita termasuk dalam kelompok orang-orang yang Allah sebutkan mereka inilah ulaiika humul uh, mereka inilah orang-orang yang benar-benar beriman. Sadaqu. Mereka benar-benar beriman. Sadaq. Hati kita benar membenarkan sungguh-sungguh keimanan kita kepada Allah Subhanahu wa taala wa ulaiika humul muttaqun dan kita ini termasuk dalam kelompok orang-orang yang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah summa alhamdulillah naktafi bi hadzal qadar. Terima kasih kepada semua yang bersama-sama pada malam ini dan juga terima kasih kepada admin yang Allahumma salli ala Muhammad sangat konsisten untuk menganjurkan kelas-kelas sebegini dan kita doakan mudah-mudahan dengan suburnya pengajian-pengajian Al-Quran ini maka dia menyuburkan hati-hati kita yang yang mungkin tidak bergerak tapi dengan Al-Quran kita menggerakkan hati kita dengan kalamullah insyaallah insyaallah insya wallahu taala alam subhanakallahumma wa bihamdika syahadu alla ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik bi bismillahirrahmanirrahim wal asr innal insana lafi khusr ila allazina amanu wa amilus salihat وتواصى بالحق وتواصى بالصبر السلام عليكم ورحمة الله وبركاته